Yang murah ni je. Kitchen dia kenangan. Tapi kalau belum Melaka dalam power. Kitchen tu murah dah. Tapi kawan-kawan ni dia nak makan lah. Betul. Tengok ni, siap kot ekor ni sampai tu kan. Kitchen ni pun tak mahal kan. Makan-makan dalam kok. Bagilah bawah tu, tapi yang curi makan tu. Malah cukup. Dia syok tengok. Jarang nak kulit ni. Tu? Jarang nak kulit kau mesti besar. Dia boleh tak dia hebat. Mana ni? Iya, ibu tahu. Terima kasih. Kayo. Besok dia uri. Besok dia uri. Dia tak boleh tadi. Esok dia Audi. Mana tu? Lagi masih kecil ni pun tak kena. Adik ni kau cuma. Adik nak pergi situ adik. Adik nak pergi. Mana beg kau dah ni ya? Beg tu semua ni. Cantik nak beli dia tu. Ha? Cantik nak beli. Ada lagi tak? Kita lipat. Cantik tadi. Ya, yang kita kulit tadi. Abang adik tu kan? Oh, timbul. Mana? Kulit ni sedap. Lagi tinggi. Ya. Ini yang kedua kan. Ya, damat. Kami baru main dia tu. Damat kat lem. Contoh dia dekat damat kat lem. Ayo ramai. Tidak lagi main. Dekat lah ni kat bawah sini tu. Tengok dulu. Jalan ke depan aku nak pergi satu orang.
purpose. Saya datang ni. Boleh ke? Benda tu record tu. Record. Dia sembang macam ni pun tu. Dataran bawah. Video ni dibawakan oleh produk Was. Siapa yang minat boleh tengok link bawah. Was and price. Okay. Dia tengok baju ni elok. Dia punya kain sedap pakai. Kalau berminat boleh tengok link bawah. Tengok tepi ni. Boleh ni kita pakai. Itu lah. Assalamualaikum.